Maka diutusnya Rasulullah dan di permukaan dunianya adalah merupakan rahmatan lil alamin. Sebahagian daripada rahmatan lil alamin. Diutus Rasul dan di permukaan dunianya yang hana kepada umat-umat Nabi yang awal. Istimewa untuk ketanya umat Nabi Muhammad. Untuk ketanya umat Nabi Muhammad. Hana gafil hidupnya. Buka peluang taubat tapi getakir adab di akhirat. Tapi bagi umat-umat Rasul yang awal yang bro-bro akai, yang jahat-jahat, hana lebih peluang di Allah Ta'ala kadang-kadang taubat di dunia akan mendapat azab meninggal dalam keadaan kekufuran. Sebagaimana yang dialami oleh umat Nabi Allah Saleh, dialami oleh umat Nabi Allah Musa, dialami oleh umat Nabi Allah Ibrahim, bahkan dialami oleh umat-umat Nabi Allah Isa alaihissalam. Jadi hana nabi peluang di Allah Ta'ala kepada umat-umat Nabi yang awal. Karena dia kufur, tidak mau beriman, hana nabi peluang di Allah Ta'ala kepada Syahdat bin An dan kepada seluruh rakyat-rakyat yang pengikut Syahdat bin An meninggal dalam kekufuran. Maka alhamdulillah kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala ruh dalam umat Rasulullah yang salah satu daripada rahmatan lil alamin untuk umat Rasulullah adalah hana gazib di dunia, buka peluang taubat dan akan gazib hingga berkuda di akhirat.